Kurang 17 jam sebelum tempoh berkempen berakhir tepat pukul 12 malam ini. Kedua-dua kem, baik calon BN maupun pembangkang, pastinya akan menggunakan kesempatan berbaki untuk berkempen habis-habisan. Perkembangan dari Kuching bagi pagi ini bersama dengan Bu Mawin. Teruskan. Salam sejahtera dan hati sejiwa. Susulan insiden sebuah helikopter yang membawa beberapa orang kenamaan hilang ketika dalam perjalanan dari Betong ke Kuching, Sarawak petang semalam. Operasi mencari dan menyelamat diaktifkan bermula pukul 6 pagi tadi dalam usaha mencari dan mengesan helikopter dan penumpang terlibat. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Seri Muhammad Sabtu Osman dalam sidang media tergempar di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Kuching malam tadi bagaimanapun menafikan dakwaan helikopter terbabit melakukan pendaratan cemas. Jangan percaya setakat ini berkaitan dengan Baharim mengatakan perjumpaan. So, pengesahan setakat ini DCA, kita tidak mengesan mana-mana landing point lah. So, mulai jam 6 pagi besok, kita akan menggerakkan tim pasukan marine kita. Dan begitu juga helikopter kita daripada PDRM dan kita punya pasukan gerakan am telah pun bergerak ya ke malam ini. Satu pasukan bertindak telah ditubuhkan bagi melakukan penyiasatan untuk mengesan helikopter AS-350 yang dilaporkan hilang dari radar petang semalam. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, pasukan mencari dan menyelamat SAR itu diketuai oleh Polis Diraja Malaysia PDRM yang turut disertai agensi penguatkuasa yang lain seperti Jabatan Pertahanan Awam Malaysia JPAM, Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM serta Polis Marin. Sepatutnya pesawat berkenaan yang bergerak pada jam 4.15 petang sepatutnya sampai di Kuching pada jam 5 petang, tetapi hubungan terputus dan kita dapati bahawa ianya berada di kawasan Sebuyau, di mana kawasan itu berhampiran dengan laut dan kawasan berpaya. Polis telah melakukan tindakan termasuk menghantar satu pasukan daripada PGA dan juga Marine untuk melakukan siasatan dan mereka telah berada di sana selepas laporan itu dibuat. Ditemui media pada Majlis Perhimpunan Usahawan Pemasar Tani Farma di Kuching, beliau memohon seluruh rakyat negara ini untuk mendoakan operasi SAR tersebut berjaya dan semua penumpang selamat. Pesawat yang melepas dari Betong ke Kuching itu dilaporkan membawa 5 orang penumpang termasuk Timbalan Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi MPIC Datuk Nuriyah Kasnon dan suami Asmundi Abdullah serta Ketua Setiausaha MPIC Datuk Dr. Sundaran Annamalai. Andainya tiada wakil masyarakat Cina dalam pentadbiran negeri, ia sesuatu perkara yang menyedihkan Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim. Jelasnya, walaupun terdapat perubahan dalam sokongan masyarakat Cina terhadap kerajaan sejak menerajui kepimpinan Sarawak, namun beliau tidak dapat meneka sejauh mana sokongan masyarakat tersebut. Well, I don't cherish the idea of having no Chinese in the government. So the choice to the Chinese people now is whether they want to be part of the government and some say in running the government, or you want to stay outside there in angry isolation. Tan Sri Adnan menyatakan demikian dalam sidang media di Kuching. Dalam pada itu, beliau mengingatkan para pengundi di Sarawak bahawa pilihan raya Sarawak ke-11 merupakan pilihan raya negeri dan bukannya pilihan raya persekutuan. Tegasnya, pengundian Sabtu ini adalah untuk memilih Ketua Menteri dan bukannya Perdana Menteri. This election is to decide who is the Chief Minister of Sarawak, not the Prime Minister of Malaysia. All voters will be given only one piece of paper, not two pieces. If it is a simultaneous federal and state, then you have two pieces of paper. But I bet your bottom dollar
You will only be given one piece of paper. So it is to decide on the state government. Justru para pengundi tidak perlu keliru atau khawatir untuk menunaikan hak mereka Sabtu ini. Ketua Menteri sekaligus membidas pembangkang yang menyatakan satu undi untuk pasukan adenan adalah bersamaan dengan satu undi untuk Perdana Menteri. Pembinaan fasa 2 Jalan Bakalalan Bario sepanjang 21 km di bawah program Jiwa Murni Angkatan Tentera Malaysia ATM dijangka siap pada Mac 2018. Menteri Pertahanan Dato' Sri Ishamuddin Tun Hussein berkata projek fasa kedua bernilai RM128.66 juta itu adalah susulan siapnya fasa pertama sepanjang 13 km dibuka bulan lepas. Program Jiwa Murni ATM dikendalikan Regimen Askar Jurutera Diraja sebagai tunggak utama menyediakan keperluan tenaga kerja daripada golongan warga tentera, peralatan dan kepakaran. Sementara itu, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, mana-mana jalan yang telah siap nanti akan diserahkan kepada kerajaan negeri untuk penyelenggaraan. Mereka ditemui selepas menghadiri program perasmian gelanggang serbaguna Sekolah Menengah Kebangsaan Petajaya berharga RM2.1 juta. Pada majlis ini, Datuk Seri Fadilah turut memberi peruntukan tahunan kepada PIBG sekolah sebanyak RM100,000. Turut hadir Timbalan Menteri di Pejabat Perdana Menteri Datuk Razali Ibrahim. Penggunaan sistem binaan berindustri IBS dalam pembinaan sekolah baru mampu menjimatkan perbelanjaan pembinaan sehingga 50%. Menteri Pendidikan Dato' Sri Mazhir Khalid berkata pembinaan sebuah sekolah menggunakan sistem IBS bernilai sekitar RM2.5 juta hingga RM3 juta dan mengambil masa hanya 7 minggu untuk siap sepenuhnya. Jelasnya ini jauh berbeza dengan kaedah konvensional yang menelan belanja sehingga RM7 juta bagi membina sebuah sekolah dua tingkat yang dilengkapi dengan blok makmal selain mengambil masa yang agak lama untuk siap sepenuhnya. Dato' Sri Mazhir berkata demikian kepada pemberita selepas membuat tinjauan mesra di Sekolah Kebangsaan SK Kampung Pinang di Samarahan mewakili Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak. Blok baharu SK Kampung Pinang yang bernilai RM3 juta itu merupakan antara sekolah-sekolah di seluruh Sarawak yang telah dibaik pulih menggunakan sistem IBS. Isnin lepas, Perdana Menteri mengumumkan 183 buah sekolah di Sarawak akan dibina menggunakan sistem tersebut dalam tempoh 7 tahun akan datang. Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani berhasrat menjadikan Sarawak pengeluar nanas utama negara selain Johor. Ia mampu dilakukan kerana negeri ini mempunyai tanah yang luas selain terdapat minat oleh petani tempatan untuk mengusahakan industri itu. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman bagaimanapun berkata, terdapat dua cabaran yang perlu diatasi. Ia membabitkan penerimaan kemasukan benih nanas jenis premium iaitu MD2 dan mengubah minda pengusaha ladang nanas tempatan untuk mengkomersialkan tanaman itu. Benih jenis MD2 katanya dapat menghasilkan buah bermutu tinggi yang mendapat permintaan. Datuk Seri Tajuddin ditemui pemberita ATM selepas merasmikan majlis randau bersama peserta-peserta tanaman nanas Lembaga Pembangunan Pertanian Bersepadu IADA di ladang nanas kelompok Kampung Sungai Mata di Samarahan. Dalam majlis itu, beliau turut menyerahkan cek bantuan tanaman nanas kepada kelompok Kampung Sungai Mata untuk kawasan tanaman baharu seluas 20.23 hektar yang bernilai RM446,200. Beliau turut menyerahkan cek daripada IADA Samarahan berjumlah RM200,000 untuk menaik taraf jalan ladang sepanjang 500 meter menuju ke kawasan projek Sungai Mata 8. Sebanyak RM278 juta diperuntukkan bagi pembangunan jelapang padi Batang Lupar di Sarawak di bawah rancangan Malaysia ke-11. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Dato' Ahmad Syabri Cik berkata ia melibatkan 7 fasa pembangunan dengan 3 daripadanya sudah pun berjalan. Projek jelapang padi Batang Lupar yang berkeluasan 5,100 hektar itu merupakan jelapang padi pertama di Sarawak. Terletak di kawasan Linggas Tumbin, ia merupakan projek permulaan EPP ke-11 di bawah Bidang Ekonomi Utama Negara, NKEA Pertanian. Mengulas mengenai kemajuan projek berkenaan yang dikatakan perlahan, beliau berkata, kerja-kerja penyediaan infrastruktur asas seperti perparitan dan tali air sedang dilaksanakan mengikut jadual dan dijangka siap pada tahun 2018.
tumpuan ketika ini adalah untuk melihat kembali secara lebih terperinci berkaitan pengeluaran benih padi yang akan digunakan dalam projek berkenaan. Kerana di Sarawak belum ada lagi suatu sistem yang lengkap dari segi pengeluaran benih yang sah. Kebanyakan penanam-penanam padi mengeluarkan benih secara tradisional. Maknanya diambil sebahagian daripada padi yang dihasilkan untuk untuk mengeluarkan benih, dan ini bukan satu kaedah yang terbaik. Jadi ia memerlukan suatu pengkhususan, satu pihak lain hanya mengeluarkan benih. Datuk Sri Ahmad Syabri ditemui media selepas program Jalinan Tani bersama masyarakat tani Sepauh di gelanggang futsal Sepauh Betung. Stesen radio RTM Sarawak akan menyiarkan laporan khas bersempena pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-11 Sabtu ini bermula pukul 8 pagi hingga selesai keputusan pilihan raya tersebut. Ketua Penolong Pengarah Seksyen Radio RTM Sarawak, Faridah Sulung berkata, keputusan tersebut akan disiarkan menerusi Sarawak FM, YFM dan Red FM. Sempena hari pengundian pilihan raya umum negeri Sarawak yang akan berlangsung pada 7 hari bulan nanti, radio RTM Sarawak akan membuat laporan khas di semua saluran radio kita, iaitu di Sarawak FM, YFM dan juga Red FM. Laporan khas itu akan bermula daripada pagi sehingga petang untuk 8 pagi sehingga petang untuk color story di kawasan-kawasan tempat-tempat mengundi, dan juga malam keputusan kita akan mula laporan khas kita daripada pukul 6 petang sehingga selesai keputusanlah. Faridah ketika ditemui menjelaskan laporan itu akan turut disiarkan di National FM, Trax FM, AFM dan Minal FM. Kepada pendengar-pendengar radio RTM Sarawak, jangan lupa ikuti siaran laporan khas di Sarawak FM, Red FM dan YFM pada 7 hari bulan Mei nanti, RTM saluran pilihan raya umum negeri Sarawak. Dalam pada itu, ikuti keputusan pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sarawak dalam rancangan Randau Khas pada Sabtu di TV2 bermula pukul 6 petang. Perdana Menteri meluluskan peruntukan lebih RM40 juta diperuntukkan kepada Dun Bakalalan bagi membina sekolah menengah kebangsaan Long Samado dan membaik pulih gereja di kawasan itu. Perkara itu diumumkan oleh Menteri Tenaga, Teknologi Hijau dan Air, Datuk Dr. Maximus Ong Kili dalam lawatannya ke Long Samado dan Kampung Long Tuan di Dun Bakalalan. Projek pembinaan itu katanya akan dimulakan tahun depan. Ketetapan telah dibuat supaya peruntukan disediakan sejumlah mengikut anggaran Kementerian Pelajaran adalah kira-kira 35 juta yang boleh menampung lebih daripada 300 pelajar termasuk juga pelajar asrama. Dan tanah telah pun tersedia. Sebelum ini memang program itu telah ditangguhkan oleh kerana jumlah pelajar daripada 4 feeder school itu belum mencukupi untuk mengangkat sebuah sekolah menengah. Selain itu, sejumlah RM5.5 juta lagi diperuntukkan bagi membaik pulih dan melengkapkan kemudahan 110 gereja di Dun Bakalalan. Pada majlis perasingan, beliau memberitahu bahawa kempen penyematan air, tenaga dan penggunaan teknologi hijau dalam kalangan generasi muda, terutama pelajar sekolah, akan dipergiat dengan harapan tabiat berkenaan dapat diamalkan pada setiap masa. Beliau berucap melancarkan program jelajah Ya Hijau Sarawak Siri ke-8 di Kampung Long Tuan Lawas. Walaupun terletak di pedalaman, batu danau di Limbang tetap mengalami transformasi pembangunan. Malah gelombang pembangunan ini turut mengubah lanskap serta sosioekonomi rakyat secara keseluruhannya. Bagi Ketua Wanita Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu, PBB Cawangan Batu Danau, Rosuina Labid, transformasi pembangunan ini jelas ketara dengan pelbagai projek kemudahan asas serta projek pembangunan yang telah dilaksanakan secara berterusan oleh kerajaan. Seperti yang kita puas kita sendiri, bahawa dia ada kurangan pembangunan, kita tidak kenal sama sekali. Kita tidak melihat sendiri sebesar KPD ini, kita selalu melihat di mana pembangunan asas seperti jalan raya, sementara pengalaman dan juga pengalaman air luar bandar telah tersampai sesudah panjang ataupun tempat-tempat yang berada di
Beliau ditemui selepas program pemimpin bersama rakyat di rumah James Jimbau Semabat, Limbang. Katanya pembangunan ini adalah hasil komitmen kerajaan yang turut menitik beratkan rakyat di kawasan pedalaman. Perang psikologi pembangkang terutama melalui media sosial di saat-saat akhir tempoh berkempen sebelum hari mengundi Sabtu itu seharusnya tidak mempengaruhi pemikiran rakyat di negeri ini. Ahli Parlimen Limbang Haji Hasbi Habibullah berkata pembangkang sering menggunakan taktik lama iaitu membangkit semula isu-isu lapuk untuk mengaburi pemikiran rakyat. Walau macam mana sekalipun psikologinya, tapi kita yakin jentera barisan nasional, kita memang cukup punya jentera perisikan saiwa yang mantap untuk menangkis semua segala saiwa-saiwa yang dipos, dibuat oleh mereka dengan fakta-fakta yang betul, yang logik, yang nampak di mata. Jadi semua perkara ini kita yakin dapat menangkis semualah. Jelasnya satu jawatan kuasa telah ditubuhkan oleh Jentera Barisan Nasional bagi menangkis segala tomahan dan fitnah yang dilemparkan pihak tidak bertanggungjawab khususnya di laman media sosial. Beliau ditemui selepas majlis pemimpin bersama rakyat di rumah James Jimbau di Limbang. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, pada pukul 11.15 pagi, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menghadiri Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Padang Redeem Center Bau sebelum menunaikan solat Jumaat di Masjid Nurul Ashikin, Kampung Lidah Tanah Bau. Manakala pada pukul 1:30 hari, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menghadiri Majlis Mesra Bersama Jabatan Sukarelawan Malaysia, RELA, di Balai Ringin, Serian. Akhir sekali, pada pukul 7.30 petang, Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim menghadiri Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di MJC Batu Kawah, Jalan Batu Kawah, Kuching. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Redwin. Silakan.